Episod sebelum ini, kami kongsikan pengalaman bersama dengan masyarakat Melayu Ketening. Kali ini, kami ingin sambung perjalanan menuju ke lokasi seterusnya, iaitu Hayden, untuk menyaksikan sebuah keajaiban alam yang ada di Western Australia ini, iaitu Wave Rock dan juga Pantai Esperance yang memukau sejauh 500 km dari Ketening. Jom layan. 1, 2, 3. Berbekalkan dengan kenangan manis di Ketening, kami berempat meneruskan perjalanan ke Hayden yang terletak lebih kurang 234 km dari Pekan Ketening. Kami juga merancang untuk berhenti seketika nanti di Lake Grace yang dikatakan antara spot cantik untuk layan view matahari petang. Laut lah. Tasik garam. Kita dah sampai di Lake Grace. Mungkin nak berhenti sebentar untuk kita nak bergambar. Lake dia dah macam laut. Tapi kawasan ni memang kawasan banjir kot. Ini antara perhentian popular di laluan Perth Esperance. Lokasi Lake Grace adalah kira-kira 4 jam perjalanan je jika kita bertolak dari bandar Perth. Lake Grace merupakan tasik garam cetek yang terbentang luas sepanjang 50.5 km dan lebar dia mencecah sehingga 7.2 km. Ia antara lokasi wajib yang anda perlu berhenti untuk bergambar bila dalam perjalanan dari Perth ke Hayden. Memang best. Siap sekali 3 coach untuk lori ni. Dia boleh bawa kat sini. Kalau kat Malaysia tu Perjalanan selama 2 jam setengah sebenarnya tidak terasa lama pun sebab kami disajikan dengan pemandangan indah di kiri kanan jalan menuju ke Hayden. Okey, kita dah sampai di Pekan Lake Grace. So kita nak cari stesen minyak untuk kita refuel kita punya motorhome. Oi, tengok tu jentera dia. Semua katang-katang lah. Kita nak mengisi diesel dekat Liberty. Besar lah. Ni untuk lori kot. Tak lepas. Oh, sebenarnya ada sebelah ni. Yang ni gagang dia kecil. 3,000 years later. Ya, tahniah. RM61.57. Silap. Itu RM154.42. Jom kita bayar di dalam. So, 250 sen. Lebih kurang dalam RM7.50 1 liter. Apapun, just prepare kita punya expectation apabila kita dah berada di Australia. Minyak dia mahal. Super gila sunset. Betul lah. Seriously. Ambil gambar dekat petrol pump pun cantik. Orang tua. Sudah lega ya? Lega. Wah. Dapat apa berry. Kambing keluar, ikan keluar. Kita bawa Abang Suhaimi ni supaya kita tunjuk dekat you all semua, kalau warga emas travel dengan vacation pun boleh juga. Tak ada masalah. Tengok steady je warga emas. Kalau kena cangkul pun cangkul lah. Cangkul pun cangkul lah. Hari ni jenis dia memang cantik lah. Kawasannya macam savana. Dia landscape yang sangat pelbagai. Ada panda, bushes, farm, landscape tasik garam. Really wonder why ramai orang pergi Australia tapi jarang tunjukkan tempat-tempat macam tu. Itu yang kita pergi sendiri supaya kita boleh tunjuk kat korang.
Assalamualaikum, makan apa? Salah, kabar baik. Ada kambing pula menjawab ni. Ni. Tu yang kepala hitam tu, sini. Mai sini. Ni. Hei, lagi apa pasal? Bukannya orang makan kambing. Tengok ni, muka bajet macam tak makan kambing. Itu yang lari tu semua kambing-kambing tu. Tapi lah dia punya view macam merlang betul sunset dia. Ni warga sunset. Alamak, warga sunset. Warga sunrise lah. Namanya warga emas. Dia kat emas-emasan. Itu ni sunset lah tu. Kat emas-emasan. Kalau kata warga emas. Wang Mas. Bila travel ni, waktu yang paling kami tertunggu-tunggu adalah ketika sunset. Time ni memang golden hour untuk foto dan videographer. Dia punya sunset tu memang cemerlang habis lah. Sambil berteman dengan ratusan biri-biri di padang ragut yang terbentang luas. Memang kami kagum sangat dengan ciptaan Allah ni. Macam heaven. Purple, merah, orange, kuning. Kita dekat Shire of Condinin. Mana ada turis pergi sini? Kenapa Australia tak tunjuk tempat ni? Real Australia. Australia kangaroo. Alhamdulillah, akhirnya kami tiba juga di Wave Rock Caravan Park. Tetapi hari pun dah malam dan office campsite pun dah tutup. Kalau lambat, dia memang tutup lah. Lepas after hours, kita boleh call je nombor yang dia bagi ni. Hello, sorry for disturbing you this time. Dia kata dia nak datang. Duduk dekat-dekat sini je lah. Tahulah dia duduk dekat belakang tu ke, rumah sebelah ke, rumah belakang, rumah tepi ni kan. Cuma dia tak buka lah dekat sini. Tunggu dia datang. Check in, parking, plug electric. Sorry for being late. Yeah, most people book. They're lucky I'm home. Otherwise, I don't know what you would have done. So you can park on this one and you just come in the morning and pay. Okay. Booking dan slot nombor dulu. Besok baru bayar. Harga tak tahu. Oh, okey. Ni nombor dia. Jom, kita nombor 1 plug dulu. Nampak dah percaya dah. Press. Mana dah? Kau try microwave. Microwave dah hidup. Jadi boleh reheat ikan bakar. Tak punya atas. Kita kalau pasang ni aquarium terus. Orang luar nampak kita. Water. Okay, semualah on. Apalah ni, jimat-jimat current. Kerana ni heater ke on? Kita rasa macam bertamadun semula. Kita kalau nak pakai motorhome ni, ada dua benda yang kita kena prepare. Satu, you duduk dekat tempat campsite yang ada power. Biasanya dia semua centralized kat satu tempat, yang semua motorhome akan berkumpul berumah kat situ. Tapi you tak dapat view, tak cantik. Kalau you nak go on camping dekat tempat-tempat yang macam natural reserve, tepi pantai yang very scenic, tapi tak ada power, tak ada toilet. Toilet kita pakai ni. Dan satu lagi, dekat campsite pun dia ada non-powered. Ada harga dia lebih murah berbanding yang ada power dah. Ada jamban. Jamban tu ada power. Ini malam-malam dah lepas mandi, bilik air kat belakang je. Dah makan-makan semua. Dah bawa tutup tirai-tirai tu semua. Bermakna bersedia untuk tidur. Buat kerja ke. Kita ni transfer video, transfer gambar. Besok kita akan ke Wave Rock. Tak panas ni.
memang rare lah pengalaman tidur kat motorhome, dapat ambient macam ni. Perfect experience untuk traveller-traveller yang sukakan cabaran-cabaran baru. Sekarang ni kita sedang bersarapan dan menghabiskan ikan yang disumbangkan oleh Pak Nil. Tak nak membazir. Oh, lepas tu biryani catering daripada Mohana Cafe. Yang tak masak pun ada lagi. Ikan belanak dan juga ikan bream satu Malaysia. Lepas tu ikan merah lagi. Lepas tu ikan mackerel. Banyak kita akan makan ikan. Kita lalu tepi-tepi laut di Esperance sampai ke Albany, Denmark, Augusta, Calgary, semua tepi laut. Kita harap lah kalau kata ada terlanggar kangaroo, Hadi bagi tahu. Kangaroo ni memang halal lah kalau kita sempat sembelih. Tapi kalau terlanggar, biar dia knockdown. Daripada dia kaki dia patah tapi dia boleh lari kan. Nak kejar, banyak kerja lagi nak kena buat. Jadi masa tengah nyawa-nyawa kangaroo tu kita sembelih. Barulah kita dapat merasai konten kangaroo halal. Begitulah SN. Pantang cerita pasal binatang, semuanya dia nak sembelih. Sebelum kami nak explore keunikan Wave Rock pagi ni, kami layan dulu udara segar pagi sambil menikmati sarapan bersama sahabat-sahabat seperjuangan. Sekarang ni kita nak pergi Wave Rock. You know Wave Rock? Wave lembut tapi ada batu. Dia macam ombak tapi batu tu berbentuk seperti ombak. Depan kita je, campsite dia sebelah je Wave Rock. Jalan je. Kita dah bawa satu set iaitu DJI Avatar. Kita nak dapatkan shot immersive experience. Wildflower dia tadi, dia warna kuning-kuning. Tolong jangan petik kerana dia dilarang. Hipposion ni sebenarnya wave yang macam tu. Tak plan pun nak pergi Hipposion kerana kita nak yang Wave Rock ni. Formation batu ni memang amazing betul. Kita macam berada di atas ombak yang dibuat daripada batu. Nature Wonders of Western Australia. Cantik dia punya pemandangan. Kalau kita dari sini pun tak tinggi sebenarnya. Dia punya curve dia very smooth. Memang totally marvelous. So curvy. Macam surfing dekat laut. Tak tahulah apa tales di sebalik Wave Rock ini. Mungkin kerana kederhakaan wave tadi itu sehingga disumpah untuk menjadi batu seperti mana tales dalam cerita si Tanggang. Bro, what are you talking about, man? Ataupun sebenarnya semasa dia tengah cantik berombak, sang kelembai datang menyapa. Hai ombak. Terus ombak tu jadi batu. Kesian betul. Apa yang kau merepek ni? Haji Khairul itu, dia kata yang batu jenis yang macam ni adalah daripada magma yang mengeras dalam rak bumi. Dia menyejuk. So that's why dia bentuk dia macam ni. Dia terhakis. Maksudnya dia tanah-tanah tu dah habis hilang. Daripada pembentukan muka bumi dulu lah. Jumpa orang Melaka. Berapa hari? 18 hari. I pergi sampai atas, dah turun bawah ni. Oh, daripada north? I pergi sampai Monkey Mia. Atas betul tu. Hari ni hari Isnin, tak ada orang lain. Okay. Tapi pergi weekend ramai sangat. Orang Australia datang sini. Lebih kurang 4 jam lah kalau direct daripada Perth ke sini. Daripada sini lagi 4 jam boleh terus ke Esperance. Kali ni kita tak pakai motion controller, kita pakai remote. Kita nak dapatkan manual mode yang lebih fleksibel dan juga shot-shot yang mantap. Bila dah bawa DJI Avatar ni, tak perlu nak bawa bateri banyak-banyak. Tak sakit kepala dan juga bateri life dia pun panjang sampai 15 ke 18 minit. Sebenarnya bukanlah handsome sangat, model. Tapi angle dan tempat tu memang cantik. Letak siapa-siapa pun lawa. Kita orang nak buat challenge. Semua satu round kena capai. Lepas tu mark. Siapa lagi paling tinggi? Saya yakin orang tua mesti ada masalah. Saya lari boleh flip. 1, 2, 3. Berjaya mengalahkan semua. Ada orang tua tarik saya punya baju.
Betul ada orang tarik baju. Ya, tak boleh. Saya dah aim, just jump and touch the highest point. Sekali buat punya baju kena talik ah. Ini orang ah, ini Singapura. Tak, bendera boleh nampak lagi ha. Aku sebenarnya bukan tarik dia. Sebenarnya aku save dia. Pasal dia nak ke belakang. Jadi aku tolak. At the same time aku lah kontrol dia. Dia bukan tarik baju. Orang Singapura ambil pattern, dia mesti nak maju. Dia nampak orang maju dia tarik. Kita nak ke Esperance pula selepas pada ni. Dah get enough dengan wave rock walaupun pingat perak. Lepas ni ada satu lagi signboard, don't play who touch stone first. Gambar dia akan letak gambar kita orang yang dekat YouTube tu. Don't do this. Selesai dah kita jalan-jalan di Wave Rock. Sekarang ni kita nak check out sebab pukul 10 saja time untuk kita check out. Sepanjang kami mengembara ni banyak keunikan dan keajaiban yang mampu kami saksikan. Kami merasa lebih dekat dengan pencipta kita. Betapa kerdilnya kita. Macam seolah-olah di UK macam tu. Tapi siapa yang mengukirnya? Maha Pencipta. Memang sebenarnya campsite ni ada banyaklah kemudahan. Ni macam bangunan ni. Boleh je makan dekat sini ramai-ramai. Dan satu lagi, toilet dia bersih. Memang well managed. Tapi toilet dia hanya ada tisu je. Dan juga untuk pump, ruang mandi, ada tempat menyangkut. Dan ada hot water dan cold water. Di Norway nak mandi air panas kena bayar lagi, masukkan coin. Walaupun kita dah bayar campsite kita, lepas tu nak kena tambah lagi duit. Berbanding di Australia, free lah air panas. Yang ni pula adalah tempat masak. Kita boleh panaskan dan dia ada instruction dekat situ. Dan ada pilih air, ada pot untuk duduk-duduk dan juga kerusi. Very nice. Rupanya ada public pool di Hayden. Kosong. Waktu sama je kot. Waktu musim-musim macam ni belum lagi. Mereka siap ada hos air untuk sebarang kebakaran yang berlaku, emergency. Dan ada dia sediakan nombor telefon juga. Jangan gunakan api. Keseluruhan Australia ni dia selalu kena dijilat api. Jadi kita kena jaga tempat orang seperti macam mana kita jaga tempat kita. Okay, let's check out. Kita ready nak bergerak dah, tapi sebelum tu jangan lupa untuk lock semua kita punya almari-almari ni. Always double check. Kita nak buang air motorhome. Yang ni kita letakkan dekat sini, latch. Lepas tu buka. Membuang sisa air basuhan sinki dan juga mengisi air bersih pada motorhome merupakan rutin wajib sebelum kami bergerak ke destinasi lain. Ini untuk pastikan kami bersedia dalam sebarang kemungkinan sepanjang perjalanan. Okey, dah settle. Isi air. Air pun kena bayar Kangaroo. Banyak gila. Saya belanja you all makan apa, tengok kangaroo. Saya harap anda berpuas hati. Saya dah tunjukkan kangaroo depan mata anda sendiri. Jangan cakap abang tak scan. Hei, jangan tinggal! Jangan tinggal! Ada orang dah kena tinggal lah. Kita punya perjalanan ke Esperance akan mengambil masa sekitar 4 jam kalau tanpa berhenti. Jadi sekarang ini jam 9.55. Rasanya 5 petang kita kena sampai. Sampai Esperance ni memang best lah. Daripada dulu sebenarnya saya pergi Western Australia, saya nak sangat sampai Esperance. Yang pentingnya kita kena book kita punya holiday park. Disebabkan Esperance sangat popular, memang selalunya penuh. Holiday park ni camping ground kita lah untuk motorhome kita. Tim belakang tengah buat booking supaya tak jadi macam kejadian semalam. Dan cari penginapan kita dekat Esperance yang view lawa tetapi ada yang power. Okay, sebenarnya beberapa hari ni kita jalan jauh tapi penat lah. Bukan penat pasal driving tau, penat pasal berhenti banyak tempat lawa. We just cannot do justice dengan kamera ni untuk tunjukkan kepada you all semua how nice Western Australia. Kalau pergi ke Western Australia setakat 5 hari memang tak cukup guys. Nama tempat ni Varley. Varley bang. Mungkin air minum air Bali tu semua datang nama ni ke?
Mungkin lah kan. See, dia punya ladang gandum dia. Puas hati. Berhenti tepi jalan pun memang awesome. Benda-benda yang kita boleh buat bila kita bawa motorhome. We can park everywhere, we can stop everywhere and blend into the nature. Coffee stop, everybody. Saya baru nak tidur, tak dapat nak tidur. Close. Serius. Hari Isnin pun close. Ni dia punya bayar dia. Isi minyak, bayar kat sini. Jangan ponteng bayar sebab ada CCTV. The next town daripada sini tak jauh, lagi 80 km je. Kita berhenti sekejap kerana ada nampak wildflower seluruh padang tu. Seluruh padang ni, bunga-bunga yang masih lagi tinggal masa spring dah baru masuk summer, masih lagi banyak. Kami bukannya mat bunga, tetapi dalam hati ada taman. Jadi kami appreciate bunga-bunga. Kiri bunga, kanan bunga. Ini baru rare. Seriously lawa, daun-daun dia, bunga-bunga dia memang sangat unik. Dan ini lagi jahat, colour dia very pop up. Semua orang berebut-rebut nak jadi pilot. Abang seorang je, tak kisah. Dia nak duduk belakang business class. Dia ketua pramugara. Ketua pramugara dia tak boleh drive. Bagus tau, first time keluar jadi kapten tak payah drive pun. Kau ada. Kita akan berhenti minum kopi di driver stop. Itu tadi polis dia test driver, kena blow barang tu pasal dia nak tengok kita gosok gigi ke tidak. Tak, sebenarnya dia itu untuk check alkohol, adakah kita minum alkohol ataupun tak. Setiap kali keluar jangan lupa kunci untuk bonded motorhome ni dengan depan berbeza. Sekejap. Tengok nak lock, pakcik dah cakap. Jangan. Dah pakcik-pakcik kita tak apa. Jangan marah pakcik-pakcik. Ya. Amboi. Kadang-kadang dia cuba membuktikan dia bukan pakcik. Dah. Sekarang ini kita dekat Raven Stop. Dia orang pun ada toilet public kat sana. Sini pun ada toilet untuk pelanggan-pelanggan yang mengisi minyak ataupun mengopi. Rasanya kita nak mengopi lah. Kalau keletihan ada long driving, pastikan anda berhenti. Sepanjang perjalanan ni ada beberapa petrol pump yang anda boleh have a break, cari kopi ke ataupun stretching untuk elakkan anda mengantuk. Kalau anda datang ke sini, cari yang no sugar added coffee ni, brand Master ni. Sihat, tapi tadi Asian kata tak sedap. Ni, tapi dia beli. Dia beli sebab tak sedap. Okay. Sebab no sugar. 5 star rating. Yang ni pun 4.5. Bagus. Apa beza? No sugar ada but fat Ni ada go sugar. up. This one ada sugar but fat low. Like fat free. Dia kata fat free. Bang, sugar buatkan tu mengembung. Yang ni bagus, fat free. Sebab kalau tak, fat ni kena bayar. Saya ambil no sugar kat, tapi saya minum jus lah. Good. Yang menjaga kaunter pun ramah je. Dan di sini ada juga barista coffee. Boleh pilih cappuccino ke latte. Ini coffee stop saja je. Kita nak rasa peluang berada dekat Raven Stop ni. Lepas ni kita akan buat satu lunch stop. Tapi nak cari view mantap punya. Tadi kita kena roadblock untuk test alkohol. Tapi masa tu tak boleh ambil video. Ni. Orang yang roadblock tadi tu dia pergi dekat sini mengopi. Goodbye Raven Stop. Dah tukar pilot. Saya baru makan power bar. Ada 1 jam 58 minit perjalanan. Asian kata ada tempat cantik, kita nak masak. Terbaik. Jadi saya sebut kita masak, bukannya saya yang masak. Bukan letihan sungguh abang. Stiker Red TV kita dah jatuh. Lepas daripada lopak tadi tu yang kita elak tu, dia jatuh berterbangan. Walaupun dah pakai magnet. Tu dia. Kita kena pastikan kedaulatan Red TV tu jangan sampai tercemar. Oh ya. Ada kecederaan sedikit. Tapi all good. Okey, masuk sebelah kanan. Dia ada sungai kat situ. Nama dia Sungai Muda, Young River.
Tu macam pernah ada kesan ketamadunan ni. Oh. Boleh pasang pancing terus. Tapi bel tak ada. Alamak, tak ada. Oh, makan lauk je lah. Itu dia sungai yang mengalir lesu dengan habitat buaya-buaya. Tak tahulah ada buaya. Kadang-kadang ada buaya berada kat tepi ni. Tapi nice. Ini dia betul-betul road less taken. Inilah kelebihan ya. Setiap Captain Vacation boleh masak punya. Paling tidak pun goreng telur tu dia tak hangus. Tapi kita extra lagi. Time-time bila kita travel ni, cari dia punya bahan makanan halal. Senang kita nak masak sendiri. Lagi dekat motorhome ni, semua stove ada, microwave pun ada, oven pun ada. Apa lagi nak? Boleh je masak. Sementara saya memasak dengan Abang Azli, kita temankanlah warga Mas ni untuk memancing. Okey, dia punya batu ladung. Dia punya batu ladung je dah berat macam dah dapat ikan dah. Abang, jap. Abang nak launch pun tengok depan. Nanti abang nak angkat dah sangkut kat pokok tu bang. So kita nak launch kat sini. Kita tengok macam sedap je situ. Cara nak release jangan lupa bang. Okey, ni tarik sini, tarik jari. Tolak dulu. Okey. Saya balik. Betul. Dia makan lah. Jap. Weh, ikan weh. Ikan tu. Wow. Weh, kita tengok apa benda. Weh, berat rod. Wah. Ikan apa tu? Ikan. Ikan. Wah, baik beri. Ini macam mana nak buang ni? Tak, dia tolak kayu. Tolak kayu. Jap. Rezeki lah. Mana kau sangkut tadi? Dia bengkok mana? Tu ni. Ni, dahan yang bawah lagi bang. Ikan tu tak gantung lah. Jap. Kau lepaskan tu. Abang jangan terkejut. Senang rupanya ikan aspren ni. Oh, dapatlah dalam tapak tangan. Besar tapak tangan. Kita mancing ni tak apa. Tak ada lesen ni. Ada lesen. Ada. Kita dah ada. Kita dah buat lesen dengan Shire kot. Ini kau simpan. Oh, lupa pula lesen besar daripada Shire Catering. Tapi kita di daerah Experience. Panjanglah batang tu dulu bang. Boleh ke? Boleh lah bang. Kasih pusing dulu. Aku hentak kepala kau boleh. Aku hentak kau. Sekejap. Sikit lagi. Terkiak-kiak lah sekali. Ini boleh buat lagu. Sekat Singapura. Okay, jap. Tahan. Nak kau pergi sebelah sana. Betul. Abang, ambil bang. Adakah rezeki milik kita? Abang cangkuk mulut dia bang. Itulah. Kena pakai kayu. Tak ada hidup. Dia. Hidup kan? Ada di bawah tu lagi. Tak ada dah. Dah. Tak tahu je. Potong dah barbecue dah. Jadi kita tahu ada ikan. Berbala lah daripada umpan pelaburan daripada SN tadi. Berbala makan belum lagi pasal ikan tak naik. Jom makan. Oh, tu dia mi daripada Osi. Oyang. Mi segera Osi mackerel. Yang terilis tu seperti lah. Yang tengok video tu mesti kena mackerel. Halif benar rasa. Dia dah giat dah mancing. Makan pun tak nak dah. Ketabahan pemancing tegar. dengan lalat-lalatnya lagi. Tak apa, kita biarkan dia dengan hobinya. Kami pula sambung makan lagi. Kali ni dengan pizza pula. Memang best lah berkelah macam ni, dikelilingi keindahan alam yang tidak disentuh oleh tangan-tangan manusia. Dapat lagi. Kali ni harapan jangan palsu. Pastikan dia dapat naik. Yeah. Memang senang kalau dapat kat sini. Ya, ikan satu Malaysia. Ikan yang tadi juga Tak ada lah, bukan yang tadi. Bukan yang tadi lah, jenis yang tadi. Sebenarnya bila naik motorhome ni, kita tak payah nak pergi lunch, nak pergi kedai semua tu. Tak payah. Cari je tempat yang dekat dalam map tu. Nampak macam nice. Lepas tu nampak pula ada jalan masuk. Ada pula tayar-tayar kesan tayar kereta orang. Maknanya tempat ini boleh disinggahi. Okey, jadi sekarang ni kita nak teruskan perjalanan ke Esperance. Woohoo!
Nampak tu? Bawa kereta elok-elok kerana kita kemungkinan boleh dilanggar oleh kereta api darat. Sekali lagi terbang, rasanya koyak kot. Dia selisih dengan road train tu, memang terbang. Baik. Terus hilang. Tu. Okey. Kanan. Sekali lagi dia buat hal. Aduh. Oh Allah, dah koyak-koyak. Tadi ada dua je koyak. Kita sambung perjalanan semula menuju ke Esperance. Memang kenyang mata kami dengan kecantikan alam di Western Australia ni. Tapi layan punya layan, sekali tiba-tiba minyak motorhome boleh habis pula. Ini semua masalah SN lah ni. Aduh, minyak kita habis. 1.9 km lagi dan kita dah betul-betul dah tutup aircon apa semua tu. Alah, tak boleh juga. Hai, lain kali ada peluang isi minyak, isi. Dekat sini stesen minyak dengan satu stesen minyak lain 100 km jauh dia. Sepatutnya kita boleh sampai. Boleh sampai. Saya pelik tadi tengok dalam tank tu, reserve tu, dia boleh sampai. Macam contohnya kita dah sampai Esperance kan, dia ada lagi 40 km. Tu saya tak kisah sangat tadi. Okay, sekarang ni ada local people. Tapi kan ada 2 km. 2 km. Nasib baiklah ada orang native Australian kat sini yang sudi menolong. So SN dengan Abang Suhaimi, dia orang akan pergi beli dahulu. Akan pergi beli minyak, lepas tu datang sini balik. Dapat beli sebotol pun okey lah, sebab nak sampai ke stesen minyak 2 km lagi. Dia nak pergi melabur. Itu namanya road train dia panggil. Dia pakai trailer, ada 3 belakang dia punya kontainer gerabak tu. Tapi kena berhati-hati lah, dia orang memang laju gila lah. Bukan apa, sebab Australia ni kawasan dia luas. Antara satu bandar ke satu bandar lain tu dia memang jauh. Jadi untuk memudahkan, untuk efisiensi, untuk penjimatan, dia menggunakan road train. Dah selamat beli diesel dan sekarang ini pergi ke kereta pula. Lima liter minyak. Ni dia. 5 liter minyak ni untuk sampai ke stesen minyak je. dah suruh dah tadi nak isi minyak, kata jauh lagi ni. Ni cukup ni. Siapa cakap sampai Esperance. Siapa cakap Saya cakap lah. Okay. Tapi tak ada bantahan. Terima kasihlah Encik Eric tolong kita. Dia terus berhenti. Dan kemudian kita bagi tahu apa ada masalah kita. Lepas tu dia bawa pergi stesen minyak. Dia tunggu kita, hantar balik kita kat sini. Cuma inilah harga dia, $21, RM60. Tak boleh tinggal, mesti kena bawa balik. Orang Australia ni dia kasar lah. Kalau kata cakap dengan dia, kan. Lepas tu dia orang ni jenis yang macam kalau nak sound terus on the spot. Tapi bila kita minta tolong, dia tolong. Tapi kalau kata kat Malaysia lah, orang tahan tepi jalan, saya pun ragu-ragu nak berhenti. Takut kena samun, takut kena curi kereta lah, macam-macam lagi. Daripada tadi 5 liter je pun tak habis-habis lagi ni. Mojo 5 liter ni enough untuk 2.3 km. Kalau jauh, berapa botol kena beli? Okay. Kata running again. Kalau tak terbang kita punya stiker tadi tu, mesti kita tak lost momentum. Bolehlah pergi 1 km lagi. Okey, dah nak sampai. Tak lama pun dari tempat kami habis minyak tadi, kami terus tiba di Cek Duit, iaitu salah satu sub-region kepada wilayah Esperance. Kali ni memang kena isi minyak penuh-penuh supaya tak berulang lagi drama habis minyak macam sebelumnya. Kalau anda bawa kereta pun, stesen pump minyak Puma ni pun ada jual untuk unleaded 91 dengan Puma Max 98. Dia dah ada payment terminal dia. Bila je pump nombor apa, boleh isi. Alang-alang tu kita terus lap tingkap. Ni rajin punya orang Singapura ni. Inilah untungnya orang tinggi, nampak tu. Kalau lain kali nampak tinggi-tinggi, kita jangan buat apa-apa. Okay, panggil je orang tinggi buat. Kalau korang nak tahu, sepanjang pengembaraan kami di Western Australia ni, kita orang tak ada booking dengan mana-mana campsite pun. Kebanyakannya kita just walk in je. Harap-harap di Esperance ni adalah campsite yang available. Nah ya, kalau tak ada weh. Dah sampai Great Ocean Down Under. Nampak.
Apa pun, memang boleh pujilah Western Australia ni, campsite yang ada sangat friendly motorhome. Tak perlu nak risau nak recharge bateri dan isi semula stok air motorhome kita. Kita dah sampai RSC Holiday Park. Ini memang best lah sebenarnya sebab ada swimming pool lah. Facility dia pun just nice. Ada playground lagi. Sekarang ni dah penuh, so kami kena pergi ke Pink Lake. Dia kata maybe Pink Lake ada yang available. Dia kata lama tapi well maintained. Kita dah book melalui e-phone saja, jadi boleh menginap. Okey, kita dah sampai dah dekat Pink Lake Tourist Park. Dia ada shop, dia ada office dia dan dia buka 8 AM to 5:30 PM. No late bookings taken. Ini nombor telefon dia. Dia tak sempat nak tulis nama, tinggal dalam PO Box dia tu. Now kita nak bergerak menuju ke site kita untuk kita letak caravan dan charging. Ini laluan kita lah. Finansial kita ke kiri lah. Standar belakang kita tu je. Senang. Saya ada wifi dia bagi. Kita orang dengar suara orang Melayu tadi. Ya. Assalamualaikum. Weh, jumpa orang Malaysia lah dekat. Macam suara orang Melayu tapi takkan aku salah dengar. Dengan Chef Funang lah. Ya, betul. Dari mana? Hari ni hari kelima dari Kajang. Oh, dia dari Kajang. Orang kampung. Orang kampung. Kajang, Sungai Ramai. Dia ni kat mana? Kat Bilang ke? Lalu tengok TV Kajang. Ada seorang member. Siapa nama dia? Sibli, bukan? Yang Ustaz Syauqi. Apa yang dia Wak. Wak. Nampak dia ada sekali masa dia pergi tasik ni kan? Oh, Wak. Wak Karto. Wak Karto. Hari kelima. Hari ni hari kelima. Tapi sini first day ni? First day. Semalam kita ada Hayden. Dan sinilah. Semalam bukan Hayden ni? Sama lah kita. Dekat-dekat lah. Wave Rock. Wave Rock. Semalam dekat. Plan pun sebenarnya nak show dia ni tapi tak kesampaian. Sebab sudah tak tahu jalan ke semua kan. So kereta je lah senang. I see. Ini baru Beza sedikit. Yang macam Wave Rock dia macam dekat gurun-gurun. Dan ini kita tepi beach. Tapi ni best lah. Kalau kata kita malam ni kita boleh panggang kambing pun tak apa kan. Macam dia ada windbreaker dia ke keliling tu dah ada ni kan. Jadi dia tak adalah berangin sangat. Kita boleh lihat ada banyak kabin-kabin dan juga park untuk camper van. Dan saya nak try main benda-benda loncat tu. Tapi masalah dia adalah hanya children 15 years and under only. Dia akan bagi kita power side 34 hingga 56 macam kita orang punya 37. Side 21, 33. Tu tanpa power. Kita dah sampai dah. So, kalau nak tahu tempat kita kat mana, ada di tulis sini 36, 37. Tadi masa kita call, dia tanya berapa size. That's why dia kata tak apalah, kita orang bagi awak yang paling besar punya. So inilah kita dapat. Selain daripada tandas, dia bagi kita kemudahan tempat nak membakar seperti mana kita experience di Kettering. Dan juga dia bagi kita table. Dulu kena bayar. Panas. Asal tak tutup? Tak. Dah tengah. Tu yang ini memanglah tak panas. Mana dia panas mangkuk kena scam. Panas lah. Sini mana? Guys. Oh, kitchen pula dah cantik dah. Ada orang tengah masak. Ada orang nak masak kat sini. Oh, kitchen tutup pukul 10. Kitchen tutup lah. Masak sini lah. Ini adalah barang-barang yang mereka tinggalkan sebelum dia remove, tak label ni, kita ambil lah. Sometimes hari ni hari terakhir dia orang ni dan terus lepas tu pergi ke airport, dia orang tinggalkan barang-barang situ. Dan kalau kita nak sidai baju pun dia bagi senang betul lah. Ada ampaian. Oh, ada laundry bang kan? Oh yo. So kita masuk dengan shilling je lah. Masuk sini tapi mahal. Alah bang, $5 kena banyak-banyak. Kita semua lah 4 orang lah. Tapi kita baru ada berapa je. Ya. Kalau you all datang sini, bawa ke keluarga, memang you boleh lah pakai motorhome, camper van ke apa semua tu. Bayaran untuk campsite dekat orang dewasa $40 ke $60. Tapi kalau you all duduk dekat hotel, homestay ke ataupun apa semua tu, harga dia untuk 4 orang dalam $200-300. Biasa kan orang tua dia susah sikit je. Tanya je, tanya pun salah, tak tanya pun salah. Sabar.
Kita akan siang ikan yang dapat itu, ikan belanak. Lepas tu kita dapat pancing tadi ikan bream. So kita akan buang perut dia. So jadi kita simpan dalam kita punya caravan. Dia nanti dia tak berbau dia tak berbusuk. Dah selesai dah. Kita dah bersihkan. Wow, kita perasan. For the convenience of others, kindly clean up after use. Definitely no fish cleaning. Okay, cabut cepat. Jom, let's go. Okay, hari ni kita pakai peri-peri. Kami akan menikmati steak yang dibeli sebelumnya semasa di Perth. Kita sapukan rempah rencah mudah sahaja dan terus grill. Kami suka menikmatinya dalam keadaan medium rare sebab ianya juicy dan lembut. Sedapnya. Kita nak tahu dia medium rare tak medium rare. Yang ini raw. Yang ini medium rare. Yang ini medium well done. Ini well done. Bewi, dah pedas. Ni peri-peri yo. Merah sikit, keluar jus. Oh, tu dia mantap. Mantap. Alhamdulillah, lega bila dah dapat check in campsite ni. Nikmat dia Allah je yang tahu. Alright, kami pun dah tak sabar menunggu hari esok untuk kita explore kecantikan dan keunikan yang ada di Esperance ni. Katanya pantai dan air laut di sini jernih kebiruan dan jarang kita boleh nampak pantai yang cantik dan unik macam di Esperance ni. Betul ke? Kalau nak tahu, jangan lupa untuk ikuti episod kami yang seterusnya di minggu hadapan. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia lompat lagi, dia lompat. Oh, dia dah gerak, Luas terbentang, bumi berdua dan bayu. Ya bang, tumpang dia bang. Dia punya weather sangat cantik lah. Ada dia punya sunset dia. Ada apa? Black, violet. So nombor kat sini Oh, dah dulu. Aduh. Oh, kita haraplah kalau kata ada terlanggar kanguru. Hasan, inilah. Inilah. Ada di sini jom. Alright, good to go. Jangan buat hal. Singki untuk kita nak memasak dan juga semalam tak sempat nak buat bayaran ke. Cuma dapat ambil kunci saja. Begitulah kehidupan seorang content creator. Nampak tu entah apa benda-benda pelik lagi dia akan buat. AA tu macam tak betul sikit kan? Betul? Ya, bukan. Ya, tak betul. Tak betul. Tak rasa tak boleh giling kepala. AA tu macam tak betul kan? Tak betul. Oh macam ni. Tak betul lah tu. Mata dah tercabut ni. Dia buat apa? Dia beri skodeng dia tu. My name is Nang. SN memancing. SN memancing. Yalah. Okay. Kata. Apa? Sabar mancuk-mancuk. Okay, kita orang. Duduk bang. Pakai sebelah. Simpan. We feel it. We breathe the air. Yang pentingnya kita kena book hotel. Hotel, jangan hotel, bukan hotel. Nasib baik Shibli tak ada. Kalau Shibli ada, kita scam dia.